Oh, tengoklah. Ramai yang drop out school. Millionaire. Tapi kau tahu tak school dia drop out apa? Oxford, Harvard. Semua budak-budak bijak lah bangang. Oh, tengoklah. Millionaire ni pula. Ialah apa tu. Pakai baju selama je. Pakai t-shirt. Kau tahu tak t-shirt dia berapa ribu? Ini masalah kadang-kadang bangang sangat ni sebenarnya. Alright, hello guys. So, kali ni video ni tidak melibatkan trading dan investing. Ataupun seperti yang you tengok saya dalam tutorial. Kali ni saya nak bantu you itu macam mana betul-betul nak make it. Iaitu betul bring result pada diri you sendiri dan mungkin bagi impact pada keluarga. Dan juga ialah rakan sekeliling ataupun community sekeliling. Ini kerana saya tengok ramai orang sebenarnya yang memang dah belajar macam-macam. You name it. You boleh kata ialah crypto ke crypto ke crypto. Okay. Ataupun you boleh kata ialah stock ke traditional apa semua. You sebut je semua dia tahu. Dia lebih tahu pada you option ke hedge fund ke apa ke jadah semua. Dan eventually dia pun memang buat masuk dalam tu. Tapi akhirnya ada berjaya tak berjaya. Last kali dia tak ada result guys. So ini perkara yang berlaku. Saya tengok ramai orang sebenarnya start pada tempat yang sama dan tidak tahu jalan keluar. Dan ada juga yang dalam kes ialah dari segi teknik. Kan belajar bagi teknik, you bagi tahulah teknik ABC, $4, buaya apa semua kan. Semua ada, semua dia tahu tapi dia juga tak make it juga. Dia betul-betul tak make real money duduk tempat yang sama. Dan ada orang sebenarnya yang boleh trading tapi asyik FM je. Lepas tu full margin je tapi sebenarnya tak tahu macam mana betul-betul nak betul-betul kaya atau make it. Okay, so ini adalah satu video yang biasanya saya buat dalam bentuk biasanya saya santai kan. Saya akan rakam sebagainya tapi kali ini saya bentuk dalam tutorial kerana saya anggap benda ni serius kan. Okay, dia sebenarnya lah sebelum kita pergi kepada peringkat yang betul-betul lah macam mana nak dapatkan result. Satu ialah kita kena make kita punya mind kita. Satu ialah clarity dan juga straightforward. Itu key dia. Dia mesti ada satu clarity lepas tu straightforward. So mindset kena straightforward. Sebab bagi saya mindset ni, dia satu problem dengan mindset ialah dia terlalu banyak maklumat. So pada saya ialah saya pun sendiri terlalu banyak maklumat guys. Maksudnya contoh ialah, you tahulah bangun-bangun tengok Facebook, tengok apa Instagram, TikTok dan sebagainya. Atau tengok paper, kalau zaman dulu tengok paper kan. Lepas tu tengok dengar radio dan sebagainya. Somehow mindset tu bercelaru dan dia merasakan ialah itu mindset dia hari tu dan apa berlaku pada dia lah reaction lah instead of apa tu intention punya mindset. So reaction ni sangat benda yang sangat critical. John Maxwell pun cakap benda ni critical. Brandon Burchard cakap benda ni critical. Robin Sharma cakap benda ni critical. Even Tony Robin dalam konsep priming dia pun critical. Boleh kata semua yang mentor yang saya pernah bermentor semua cakap ini problem utama ialah tak ada intention punya cost. Tak ada ialah fokus kepada intention. Jadi macam mana nak create intention? Nombor satu ialah ada clarity. Saya cakap clarity ada straightforward. So, saya pergi pada asas selalu saya ceritakan. Nombor satu ialah you kena ada itu what. Apa sebenar-benarnya yang you nak? What you really want? What you really want? Ini you kena clear. What you really want? Dia sebenarnya dalam what you really want ni, saya nak you pecahkan kepada beberapa benda yang simple. As kita letak sebagai gap analysis. Okay, saya tulis kat sini gap analysis. Gap analysis ni dia dalam strategic thinking. Tapi point utama ialah sebagai contoh lah. Sebagai contoh you, saya pecahkan kepada beberapa. Satu lah mengenai financial. Okay, lepas tu yang kedua juga ialah dari segi you punya financial current. Lepas tu dari segi sini lah financial future, let's say kan. Macam tu semudah itu, financial future. So maksudnya sekarang ialah income RM3,000 let's say. So future you looking forward RM8,000 let's say. Ni semudah ni. Dulu ada hutang negatif RM80,000 let's say. Lepas tu sekarang ni hutang negatif RM20,000 ataupun mungkin tiada kan. Kosong, nil dan sebagainya. Ataupun dulu ialah sekarang apa dalam keadaan income dah tak boleh nak saving. Maksudnya langsung tak boleh saving, no saving kan. Lepas tu boleh start saving RM500 ataupun RM1,000 sebulan. Sebagai contoh, as simple as that. Tapi point establishment ialah dari segi ialah what you really want ialah perubahan apa kita nak. Dia kena ada clarity. Aku ni nak apa sebenarnya? Aku nak macam mana? Duit aku dan sebagainya. Dan paling penting ialah lagi you clear, lagi you concise, lagi you precise, lagi you concrete apa you buat, lagi benda tu akan real dan akan jadikan benda tu reality. Pasal otak ni dia ada new frontal cortex yang akan bantu you untuk move kepada you punya. Dia akan activatekan you punya hippocampus dan activate you punya brain selula yang berkaitan supaya you boleh ada satu control ataupun fokus yang you nak. Okay. So, jadi maksudnya nombor satu senang je, nak apa? Ramai orang sebenarnya masalah tak tahu apa yang dia nak dan paling problem ialah dia nak apa yang orang nak. Dia tengok YouTube, dia tengok TV, dia tengok dengar radio, saya tak tahulah sekarang kan macam-macam hal kan sebab media communication yang banyak. Kalau tengok anak saya pun duk communication dekat Discord dan sebagainya. Jadi saya tak boleh nak komen dari segi medium tu. Tapi point ialah adakah kita ni terpengaruh dengan medium tersebut? Apa yang dibicarakan dalam media tersebut dan akhirnya kita menjadi iaitu reaction based dan kita ingat fikiran tu fikiran kita. Jadi you kena really ada, you boleh discern lah between this information di mana you tahu, okay, ini aku patut ambil as a wisdom, satu lagi aku ambil as a disturbance ataupun benda ganggu otak aku. So, jadi what you really want ialah satu ialah
contoh financial ataupun health, body dan sebagainya, ataupun you punya relationship, ataupun you punya spiritual activity, ataupun you punya time, ataupun you punya emotion and meaning, ataupun you punya mission hidup you. Saya tak sentuh benda tu, tapi point utama nombor satu lah, kena clear apa you nak. Nombor dua, yang critical ialah kenapa you nak, why? Kenapa you nak benda tu, why? Satu lah dipanggil why biasa, biasanya untuk diri. Nombor dua lah dipanggil big why. Ha? Ini saya pinjam dari ESQ sebenarnya. Saya tak pernah masuk program dia, tapi saya pernah dengar orang bercerita masa ni pasal ni, tapi mungkin patut saya join lah untuk tahu gist dia sebenarnya. So big why ialah dikatakan sebagai ialah you buat untuk family dan sebagainya. Dan satu lagi ialah grand why, untuk sebenarnya untuk lebih kepada spiritual lah, maksudnya kepada Allah Ta'ala dan sebagainya, ataupun consciousness kepada cosmic dan sebagainya. Okay, so why? So why ni ialah apa tu, apa yang patut buat dan sebagainya, dan kenapa you kena berubah. Dan benda ni kena selalu aktif sebab yang become you boleh buat hasil ni lah datang daripada why dan juga datang pada what. Sebab what dengan why ni, dia akan create satu konsep nama resourcefulness. Resourcefulness tu senang je. Maksudnya lah pagi, aku happy hari ni, aku achieve apa dan sebagainya. So bila you become vibrate more in the correct state, secara tak langsung ialah you akan attract more dalam correct state. Maksudnya lah kalau you tak ada duit, duit akan menjelma. Maksudnya orang akan datang, opportunity akan datang. Kalau you tak ada mentor, mentor akan menjelma. Semua benda akan menjelma sebenarnya. Dia akan appear sekiranya you dalam right state ataupun you dalam resourcefulness yang betul. So saya bagi key sebenarnya pada you. Ni shortcut guys sebenarnya. So lepas you tahu why, nombor tiga lah yang saya nak cerita ialah how lah. So how, macam mana aku nak dapat, how can I achieve? How I can achieve ni maksudnya lah you guna semua saluran. Yang ini adalah critical point yang saya nak cerita hari ni. Saya start dengan ialah what, why dan sekarang ni how. How ni maksud saya macam ni. Nombor satu critical how pada saya ya. Ini saya cerita saya punya sejarah lah. Nombor satu, saya kena identify apakah satu niche ataupun adakah satu apakah satu topik yang di mana aku juga minat, tetapi topik tersebut boleh membuat aku ialah multi-million. Itu persoalan saya daripada dulu. Satu ialah satu benda aku minat, pada sama kan benda tu ialah multi-million. Dan untuk pengetahuan you, mengikut research saya ada beberapa, salah satunya food industry, agriculture, lepas tu macam ada yang sebut lah, dia kata ialah gasoline tu maksudnya lah gas lah, gas. Kalau you tengok macam Robert Kiyosaki, dia kata lah benda ni ialah macam economic flow dan sebagainya. So benda-benda ni boleh buat, dan salah satu benda yang saya rasa paling relate dengan saya yang betul-betul boleh make money ialah education dan investing. So jadi sebab tu kalau tengok topik saya ialah dalam financial market, kerana saya dapati benda ni ialah satu cara untuk enable saya ialah making multi-million. Kan? Saya minat, dia making multi-million. So which is good lah, saya minat mengajar, saya minat berkongsi. Kalau you tak minat mengajar pun, apparently dia juga untuk orang yang tak perlu jumpa orang dan sebagainya. Jadi maksudnya, nombor satu ialah you kena identify. Kena ada research lah, you kena ada research ataupun identify apa yang betul-betul boleh make money. Identify apa yang boleh make money. Make money tu ialah make multi-million. Dan satu lagi ialah dia adalah recession proof. Recession proof tu maksudnya apa-apa berlaku you boleh hidup. Dan obviously you nak tengok protection, tengok security jangka masa panjang. Jadi pilihan saya bagi straightforward lah, saya pilih ialah financial market. Tapi coach, kenapa you tak pergi kepada stock, bursa ataupun you tak pergi crypto? Saya pergi guys. Tapi ada satu key yang saya sangat pegang, itu you fokus apa yang workable dulu. Okay, fokus apa yang workable. Okay, ni nombor satu research, nombor dua ialah fokus apa yang workable. Okay, bila nak fokus pada yang workable, you kena bina benda workable ni guys. You kena bina benda workable ni guys. So nombor satu benda nak kena bina workable lah, you kena tengok iaitu benchmarking. Benchmarking tu maksudnya you kena benchmarking dalam industri, apakah benda yang enable you, di mana you boleh jadi. Ni satu prinsip ni saya pakai lah. Sebab kalau saya tengok macam ni guys, ni saya cakap tu terang pada you Kalau saya nak fight dalam arena stock market lah, let's say bursa di Malaysia, dah tentu aku sebenarnya orang Kelantan panggil kadah keting. Kena keting dah. Maksudnya ialah kau tergantung kata petah. Maksudnya macam tu aku kena kalau main bola tu kena slack kan macam tu, kau tahu tak? Pasal tak mungkin saya boleh lawan tycoon guys. Tak, sebab dia orang dah been there. Macam you tengok dalam self development ialah Dr. Aziz. Of course saya boleh pergi naik dalam bidang tu, tetapi tak ada siapa boleh lawan dia pasal dia paling ni dan dia keep growing. Nombor dua ialah you cuba tengok juga kalau dalam industri stock, you boleh tahu di DNK, Haji Asri. So which is this all big tycoon you cuba nak lawan, you mungkin dapat picisan-picisan dalam grouping you pasal you wish dapat serpihan-serpihan tersebut. Tapi you tidak boleh jadi satu ikon yang betul-betul make benda tu breakthrough, betul tak? Jadi maksudnya dia satu konsep dia panggil adalah be a fish. Be a big fish. Big fish lah, big fish.
in a small pond. Ah, dia kata macam tu, pepatah dia kan. Maksudnya, kau tahu kau tak boleh fight, itu kau cari pond yang lebih kecil, lepas tu kau jadi big fish. Jadi, saya pula kebetulannya, saya start dengan forex market. Jadi, saya decide lah, aku will become the big fish in the forex industry. Macam tu lah. Tapi, adakah stupidity enough kau tak masuk bursa? Saya masuk guys. Saya memang ada. Cuma saya tak adalah agresif sangat. Saya simpan, makan dividen, saya buat macam tu lah. Kan? Jadi, key dia sekarang lah, you kena faham benda workable dan benda tu tally pada you. Dan you faham market tu lah, you boleh grow. Maksudnya, you ada talent dan sebagainya benda tu, you tallykan lah. Okay? So, jadi, be a big fish. Lepas tu, dan kalau you tak boleh jadi big fish pun, you tumpang big fish tu. Maksudnya, you jadi ialah tumpang big fish ni, tumpang big fish. Tumpang big fish ni, saya pun suka juga konsep ni. Sebab ada benda saya tumpang big fish dalam industri lain. So, maksudnya, iaitu you bekerjasama dengan dia, you masuk dalam kumpulan dan sebagainya. So, you duduk dalam team tersebut. Macam tu. Dan saya sangat berminat sebenarnya konsep ni. Jadi, apa yang saya buat sekarang ni, saya sedang membuat je lah. Saya bukan saja become big fish, tapi saya sedang buka juga ialah salut. Kan biasa kalau kita tengok dalam dokumentari, kan ada ikan ni, patut ada ikan lain dekat dia kan. Ikan tu makan juga, tapi ikan ni yang bawa. Macam tu. So, jadi maksudnya satu sudut lah, you kena ada satu benchmarking industri apa yang relatable. Lepas tu nombor dua lah, you cuba fokus siapa yang paling aktif dalam tu, dan you become one of the part of the team, ataupun you join dia as a community ke, as a team ke, as a subscriber ke, as a follower ke. Sebab you akan gain certain banyak benda advantage daripada apa perjalanan dia buat. Okay, maksudnya nombor dua lah, fokus workable. Nombor tiga lah, you kena get it straight. Benda ni dia agak sensitif sikit. Get it straight ni dia, saya rasa dalam banyak-banyak benda, nasihat saya yang nombor tiga yang last ni adalah paling susah. Get it straight. Kenapa saya panggil get it straight? Kadang-kadang otak orang dia tak straight. Dia tak straight. Contohnya kan, you kena fokus satu teknik. So, dia tak boleh berfikir straight. Dia cakap, tapi saya dah ada teknik lain. Tapi, susahlah. Dia tak boleh straight otak dia. Maksudnya pada buat benda tu je. Maksudnya fokus pada satu teknik. Tak boleh. Lepas tu nombor dua kan, you ikut PVM ni. Tapi saya tak boleh ikut, saya tadi, itu dia tak straight, otak dia tak straight. So otak tak straight ni kena ada proses dia sebenarnya. Iaitu proses, iaitu macam you kena put environment stronger than will. You kena ada incantation, maksudnya cakap aku ni berubah, aku ni buat macam ni. You kena install affirmation dan ikut incantation, dia ada proses dia. Dan juga you kena meditate banyak, you kena read a lot, you kena push diri you dalam certain environment. Macam saya sentiasa program diri saya every 6 month, saya akan program, aku akan jadi the new me dengan apa yang aku tahu aku patut improve. Itu apa saya buat. Sebab saya nak pastikan adalah saya tak berada di tempat yang sama tahun lepas dan sentiasa move, grow. Pasal saya faham prinsip asas, either grow or die. Okay, so get it straight ni ialah kepala kau bagi straight. Ada orang saya kata ialah, you tolong, walaupun macam mana pun, tolong saving. Tolong, tak boleh coach, takkan saya nak saving macam ni kan, anak-anak saya, family saya bergantung macam, takkan nak bagi dia orang lapar, saya tak sanggup. Lepas tu duduk tempat sama, tu kau mampus sampai mampus selama-lamanya dalam tu. Ada orang yang bullshit macam ni, pasal apa? Ialah pasal dia kepala otak dia tak straight. Coach, bolehlah kau cakap, aku jaga anggap eh. Kau tak boleh imagine apa yang lalui masa aku nak boleh capai apa yang saya ada hari ni. You tak boleh imagine aku makan. Apa tu, aku pergi, aku ingat lagi ada giant depan dengan aku, tak boleh mampu beli daging yang fresh, atau ayam yang fresh, dan aku terpaksa tunggu yang dia ada markdown tu. Setiap hari Rabu pukul 2 petang aku akan tunggu, kadang habis fresh. Itu yang aku makan, bukan sebulan, 2 bertahun-tahun. Damn! Kalau cerita anak tak sekolah ke apa semua, kau jangan cerita lah. Kau jangan cerita benda yang kau sendiri rasa kau teruk, kau belum tahu benda. Cuma aku tak terlalu tunjuk lah kapat tu. Cuma nak cakapnya lah, you nak kena get it kepala you. Dan masa you dalam susah sebagainya ialah, you akan rasa macam critical lah. You akan rasa macam, struggle semua. Oh. Jadi, kadang-kadang kita masalah depressed ni, itu yang mungkin dalam Islam cakap ialah kekufuran bawa kepada, kemiskinan bawa kepada kekufuran. Kot kan? Kufur nikmat lah, jadi tak nampak nikmat, tak nampak fokus dan sebagainya. Jadi, itu yang saya rasa ialah, get it straight ni, satu benda bentuk kepala nak kena tune. Kalau jenis saya, aku lempang je. Dia terkajang kan, sedar-sedar kan? Jadi, get it straight ni topik yang penting. So, persoalan saya nak tinggal kat sini. Saya tahu sebab mungkin you tengok ni, you ada pelbagai angle. Tapi you cuba ingat apa saya cakap lah. You kena get it, kepala you straight. Okay? You kena straight forward. Straight forward lah. Aku macam ni cara kena buat, dia buat apa saja, determine, dan you kena sanggup. Apa tahu, get it straight. You kena sanggup ialah masa terdekat ni, you kena susah. Gila coach, mampus tahun takkan kena buat benda ni. Mampus. Tahun ni akan berlalu guys. Mampus aku kena tahan 2 tahun akan berlalu. In fact, 5-10 tahun akan berlalu. Sebab tu saya percaya satu benda yang saya pakai sampai sekarang ialah, iaitu many people kan, ramai dah cakap, Warren Buffett cakap, apa tu, Tony Robbins cakap, bukan Warren Buffett, apa tu,
apa yang Microsoft tu Bill Gates cakap kan, dia kata ialah many people overestimate what they could, what they can do in one year but underestimate what they can do in 10 years. Saya sangat believe kepada filosofi tu. Coach, tapi coach saya baca Elon Musk. Elon Musk kata ikut you punya mindset. Mindset kalau you kata 30 tahun leceh, 30 tahun leceh, 3 hari 3 hari lah. Ikut mindset Elon Musk. Elon Musk pula kau jangan jadi bodoh pula. Kan ramai juga orang bodoh sebenarnya. Bodoh apa? Oh, tengoklah ramai yang drop out school, millionaire. Tapi kau tahu tak school dia drop out apa? Oxford, Harvard, semua budak-budak bijak lah bang aku. Kan? Oh, bolehlah dia ni tak sekolah. Bill Gates ni tengok dia keluar ni. Satu, dia drop, kau tengok school apa? Nombor dua, kau tengok pula mak bapak dia siapa? Kau jangan jadi bangang lah. Oh, tengoklah millionaire ni pula. Ialah, apa tu, pakai baju selama je, pakai t-shirt. Kau tahu tak t-shirt dia berapa ribu? Ini masalah kadang-kadang bangang sangat ni sebenarnya. Maksudnya orang cakap macam ni ada je nak jawab kan? Orang cakap macam ni ada je nak jawab. Orang cakap macam ni fikir 10 years tapi Elon Musk. Kau teringat Elon Musk tu siapa? Cuba kau study sikit, so jangan jadi bullshit bodoh sangat. Iaitu duduk kononnya, tengok dia ni sebenarnya tak payah, tak payah, tak payah. Kau bodoh kau pun tengok apa benda kau cakap tu. Saya tengok ramai orang bangang kat macam ni. Pasal apa dia panggil validation? Nak valid apa pemikiran dia? Kan? So ini duk cerita, duk cerita jadi gila. So, jadi saya tak nak dia jadi gila, saya nak get it straight. Sebab dia tak susah tapi nak kepala straight ni susah. Maksudnya fokus pada result, buat apa saja, bukan saya kata matlamat menghalangkan cara. Maksud saya ialah get it straight. Kadang-kadang priority kena buat, apa keutama kena buat, buat apa sepatutnya. Dulu saya selalu cakap tentang konsep buat sepatutnya lah. Okay? So macam mana nak move? Lebih kurang cerita ialah you kena, saya nak wrap up, iaitu you kena ada ialah apa you nak tukar dalam hidup. So maksudnya nombor satu, you kena clarity. Future you jadi apa, you jadi apa, dan you faham gap you apa dan apa you perlu buat untuk selesaikan gap tu. Dan nak buat gap tu, nak selesaikan, kena ada kepala straight tadi. Yang last kali saya cakap kan. Lepas tu yang kedua ialah you kena ada why. Kenapa you betul berubah? Macam saya tak boleh nego guys. Saya tak boleh nego apa, masa last aku mati aku takut menyesal. Kan, masa mati kan, oh aku patut buat dia boleh, aku tak nak. Oh tempat tak boleh nak ulang dah, dah sakit dah nak mampus. Kan? Lepas tu dah confirm lah mana ada peluang kedua. Lepas tu saya ada lah beberapa benda yang lain kan. Kenapa saya buat apa saya buat. Tapi pada sampingnya saya nak share pada you ialah macam mana you nak achieve senang, senang je. You research, you kena smart juga. You jangan masuk bidang yang merapu. And, dan salah satu bidang yang saya sangat highly encourage you pada ialah bidang financial market lah. Sebab tak ramai pun orang dalam financial market ni, kalau you perasan. Kadang-kadang kan kalau you pergi seminar ke expo orang sama je sebenarnya. Maksudnya you patut jadi one of them eh. Lepas tu yang seterusnya ialah you focus benda workable. Be a big fish in the small pond. Ataupun satu lagi lah you tumpang big fish. Ha, saya dua-dua strategi saya guna. Dan last kali yang paling susah ialah get straight. As simple as saya cakap dekat you sekarang kan. Dia akan cakap kat saya, dia mampus lah. Itu tak get straight, apa nak buat? Tapi cuba you buat, you trust me dalam proses ni. Saya yakin ada perubahan dalam hidup. Alright, jumpa lagi.